Wang tunai 1.4 juta ringgit dirampas dalam serbuan ke atas sebuah rumah di teres di arah Damansara Isnin lalu. Sepasang suami isteri ditahan disyaki terlibat aktiviti perjudian dalam talian. Menurut Ketua Polis Daerah Petaling Jaya, ACP Nik Izzani Muhammad Faizal, siasatan mendapati sindiket itu aktif sejak 3 bulan lalu dan menyasarkan pelanggan warga China menggunakan media sosial. Beberapa buah komputer milik kedua-dua suspek di dalam rumah tersebut mengesyaki wujudnya aktiviti pelaburan atas talian atau cryptocurrency yang mana tidak berdaftar dengan bank negara. 7 laptop telah kita rampas. Okey. Daripada 7 ini, 2 berfungsi dan kat situ kita boleh kenal pasti yang ada aktiviti cryptocurrency. Manakala 5 laptop lagi telah ditutup sebelum serbuan dibuat. Dan suspek enggan bekerjasama dengan membuka balik laptop-laptop tersebut. Hasil soal siasat suami isteri berkenaan membawa kepada tangkapan 2 warga asing di sebuah kondominium di Sunway pada hari sama. Kedua-dua suspek telah mengaku bekerja dengan lelaki di rumah yang sebelumnya tadi, suspek nombor 2, yang merupakan penyelia laman web pelaburan serta perisian perjudian dalam talian, online gaming. Okay. Gaji mereka dibayar RM9,000 sebulan, kedua-dua mereka. Dan tugas mereka adalah membina aplikasi judi online. Suspek direman 4 hari bermula semalam.